Meski pelaksanaan PKPP memberi sedikit kelonggaran dalam aspek pengendalian pengangkutan awam, Prasarana Malaysia Berhad tetap mengutamakan SOP dalam memastikan keselamatan penumpang. Tinjauan wartawan Mohan Chinasami mendapati penumpang patuh arahan penjarakan sosial dalam tren transit aliran ringan LRT. Ikuti tinjauan beliau. Mengambil 10 padan merupakan norma biasa sekiranya anda berada di stesen LRT dan sebagainya bagi memastikan anda benar-benar bebas daripada wabak COVID-19. Anda nasihatkan supaya tidak menggunakan mesin ini untuk membeli tiket dan anda diminta untuk membeli tiket secara menggunakan kad Tachengo atau menggunakan MyCard. Ini mengelakkan berlakunya jangkitan melalui sentuhan. Perkara yang paling penting adalah beratur sebelum menaiki tren. Ini memastikan bahawa ada penjarakan sosial di antara penumpang. Walaupun di bawah pelaksanaan PKPP, Prasarana Berhad telah meningkatkan jumlah penumpang daripada 20% ke 30% yang boleh menaiki tren. Sekitar anda dapat lihat di dalam tren ini, SOP MKN tetap dilaksanakan antaranya ialah penjarakan sosial di antara tempat duduk. Rata-rata penumpang yang ditemui menzahirkan rasa puas hati dengan SOP yang sedang dilaksanakan, malah ada juga mahu SOP tersebut diteruskan sebagai salah satu norma baharu. Daripada pandangan saya, SOP yang dikenakan sangat ketat, so kita tahu yang kita mengikuti apa yang diarahkan oleh kerajaan. SOP ini perlu diamalkan kerana mengelakkan daripada COVID itu berkembang daripada suatu. Lagi kerajaan perlu lagi membuat banyak langkah untuk mengurangkan COVID ini. Okeylah, at least kalau yang demam tu tak dibenarkan masuk, okeylah. Yang orang lain rasa selamatlah dengan cara ni. Dalam tinjauan kami juga mendapati hampir kesemua penumpang termasuk peniaga di stesen tersebut memakai topeng pelitup hidung dan mulut. Jelas menunjukkan walaupun jumlah kes melibatkan COVID-19 berkurangan dan PKPP dilaksanakan, rakyat masih lagi mahu mengutamakan langkah berjaga-jaga dan mematuhi peraturan sedia ada.